19 pelajar alami muntah, demam dan gatal disebabkan bakteria E. coli. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Esko Negeri Johor Muhammad Hairi Maksyar mengesahkan 19 pelajar yang mengalami gejala muntah, demam dan kulit gatal selepas menyertai kejohanan akuatik MSSJ disebabkan bakteria E. coli. Ia berdasarkan keputusan sampel air dari Pusat Akuatik MBJB Arina Larkin yang diterima Jabatan Kimia. Muhammad Hairi akui kesal dengan kejadian yang menimpa kanak-kanak terlibat dan meminta agar satu postmortem diadakan dengan penganjur serta pengendali fasiliti tersebut. Semestinya saya bertanggung jawab dan menitik beratkan selepas ini setiap segala aspek penganjuran harus dikenal pasti dan haruslah Majlis Sukan Negeri Johor, Jabatan Pendidikan Negeri Johor harus membuat satu titik persefahaman postmortem untuk menganjurkan sebarang kejohanan-kejohanan di peringkat daerah maupun di peringkat negeri. Sebanyak 9 sampel air dikumpul termasuk daripada kolam renang utama, kolam terjun, tandas dan tangki takungan sebelum disahkan tercemar oleh bakteria E. coli. Ketika ini, kolam renang berkenaan ditutup sehingga 6 Ogos untuk kerja-kerja baik pulih. Jabatan Kesihatan Terengganu komited membantu mengatasi masalah kemurungan dengan mengutamakan kesejahteraan kesihatan mental masyarakat di negeri berkenaan. Mengikut rekod 4.6% penduduk berusia lebih 15 tahun mengalami isu kemarangan, kemurungan meningkat 2 kali ganda berbanding tahun 2019 dengan golongan berusia antara 16 hingga 29 tahun paling ramai mengalaminya. Pengarah Kesihatan Terengganu Datuk Dr. Kasimani Emong berkata, rekod ini diperolehi menerusi tinjauan Kebangsaan Kesihatan dan Morbiditi 2023. Hampir separuh daripada jumlah berkenaan berfikir untuk mencederakan diri sendiri atau membunuh diri, manakala masalah kesihatan mental dalam kalangan kanak-kanak turut meningkat pada 16.5% tahun lepas. Tapi kalau kita tengok lebih detail lagi, dia ada lagi isu-isu lain dan selain daripada kemurungan tu. Kita ada juga sebenarnya yang membawa, mungkinlah yang boleh membawa isu masalah dengan rakan sebaya. Itu pun jadi isu juga. So yang ini semua-semua itu boleh juga membawa kepada kemurungan tadi. Seorang remaja perempuan berusia 14 tahun dilaporkan hilang selepas keluar dari rumah di Pulau Kerengga Alustar. Ketua Polis Daerah Kota Star ICP Siti Nur Salawati Sa'an memaklumkan Siti Alia Umairah Naim dipercayai keluar dari rumah antara pukul 8 malam 27 Julai hingga 6 pagi 28 Julai lalu. Pihak polis menerima laporan mengenainya pada pukul 11.12 pagi Ahad lalu. Kali terakhir pelajar tingkatan 2 sebuah sekolah menengah di Jitra ini dilihat memakai t-shirt berwarna kelabu dan seluar jeans warna biru. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai keberadaan Siti Alia Umairah diminta menghubungi penolong pegawai penyiasat jenayah di IPD Kota Star. Maklumat juga boleh disalurkan ke mana-mana balai polis berhampiran. KPDN Kedah menyerbu sebuah premis pembinaan di sekitar Alustar disyaki menggunakan salinan langgaran program komputer tanpa kebenaran hak cipta untuk perkhidmatan melakar dan mereka bentuk seni bina. Pengarah KPDN Kedah Muhammad Nizam Jamaluddin menerusi kenyataan berkata, serbuan semalam turut disertai 3 wakil daripada pemilik hak cipta. Pemeriksaan lanjut di dalam premis mendapati 4 set komputer pelbagai jenama yang mempunyai 7 unit salinan langgaran program komputer. Nilai rampasan keseluruhan adalah dianggarkan sebanyak RM20,000. Kes dikenakan tindakan di bawah Seksyen 41-1-D Akta Hak Cipta 1987. Polis memberkas pasangan kekasih dan merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM142,000. Ketua Polis Daerah Kajang ACP Nazrul Abdul Yusof berkata, suspek yang ditahan seorang perempuan bukan warga negara dan seorang lelaki tempatan di Kajang, Selangor. Hasil ujian saringan awal polis mendapati kedua-dua suspek positif dadah jenis amfetamin dan metamfetamin. Salah seorang daripada suspek mempunyai rekod lampau bersabit dengan kes dadah.
kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Kedua-dua suspek direman hingga 5 Ogos untuk siasatan lanjut. Sebanyak 73 kenderaan disita JPJ dalam operasi pemandu warga asing Pewa di sekitar Putrajaya. Ketua Pengarah JPJ Malaysia, Eddie Fadli Ramli berkata, 228 notis dikeluarkan membabitkan pelbagai kesalahan. 117 daripada keseluruhan notis dikeluarkan kepada warga asing, manakala bakinya rakyat tempatan. Warga negara Malaysia pohon untuk tidak membenarkan pemandu warga asing ataupun tidak menyewakan kenderaan-kenderaan mereka kepada warga asing untuk digunakan, kerana ia akan mengakibatkan risiko yang amat tinggi, bukan sahaja kepada warga asing itu, malah juga kepada pemilik, kerana pemilik juga akan diambil tindakan oleh JPJ. Kesalahan yang direkod termasuk tiada lesen memandu dan insurans kenderaan, lesen memandu tamat tempoh dan menggunakan nombor pendaftaran palsu. Lebih 906 kilogram pelbagai jenis dadah berjaya dirampas dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Ketua Polis Perlis Datuk Muhammad Abdul Halim berkata, rampasan terbesar melibatkan dadah jenis syabu seberat 628 kilogram. Selain itu, turut dirampas 261 kilogram ganja dan 1.6 kilogram heroin. Kita sudah berusaha untuk tingkatkan risikan dan juga perancangan bagi memastikan aktiviti ini dapat dikurangkan. Untuk makluman, dadah-dadah yang dibawa masuk ini digunakan laluan-laluan yang sentiasa berubah-ubah, dan di pihak pasukan keselamatan juga kita terpaksa membuat merancang dan menilai kawasan-kawasan dan strategi-strategi dan titik-titik baru yang digunakan oleh penyeludup, dan benda-benda ini, tindakan-tindakan begini perlukan kerjasama rakyat ataupun penduduk setempat, terutama yang berada di garisan sempadan. Baik, semua agensi penguatkuasa perlu bertindak lebih agresif dan berterusan bagi membanteras jenayah pemerdagangan manusia dan penyeludupan migran. Ini terutama sindiket yang menjadikan Pahang sebagai transit. Sultan Pahang, As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah, isu tersebut perlu ditangani dengan baik. Ini memandangkan ia bukan sahaja mengancam keselamatan, tetapi memberi kesan kepada keharmonian sosial, ekonomi dan sektor pembangunan lain. Kita ingin mencapai kemakmuran dan keamanan yang berterusan. Aspek keselamatan dan kedaulatan negara perlu terus dipelihara. Di sini, kes pemerdagangan orang dan penyeludupan migran merupakan isu yang perlu dipandang serius. Betul disembah maklum bahawa terdapat sindiket yang menjadikan Pahang sebagai transit jenayah. Ini sama ada menerusi jalan darat maupun laut. Baginda bertitah dalam istiadat pengurniaan Dajah Kebesaran Negeri Pahang bersempena ulang tahun Hari Keputeraan ke-65 Baginda di Balai Mahkota Istana Abdul Aziz di Kuantan, Pahang. Jumlah kerugian akibat jenayah komersial di Perlis bagi tempoh Januari hingga 16 Jun mencecah 2.4 juta ringgit. Dalam tempoh tersebut, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial menerima sebanyak 998 laporan dengan 219 kertas siasatan dibuka. Kes penipuan dalam talian mencatatkan kerugian tertinggi, iaitu sebanyak 2.1 juta ringgit atau 89% berbanding keseluruhan kerugian. Polis telah berjaya menahan atau menangkap 135 orang dengan pecahannya 38 orang bagi kes pecah amanah jenayah. Wang berkurang dalam akaun phishing dan lain-lain 35 orang bagi kes e-dagang, 29 orang bagi kes pinjaman wang tidak wujud, 19 orang bagi kes phone scam, 10 orang bagi kes pelaburan dan 4 orang bagi kes love scam.
Seramai 70 daripada jumlah tangkapan itu, 70 suspek telah dituduh di mahkamah. Kementerian Dalam Negeri KDN hari ini melancarkan Mapo Integrated Data System MIDS sebagai langkah membanteras jenayah pemerdagangan orang dan penyeludupan migran di negara ini dengan lebih berkesan. Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail berkata, MIDS ialah sistem pengurusan data yang berupaya menyelaras, mengumpul dan memusatkan data berkaitan jenayah terbabit. MIDS berfungsi mengintegrasikan data daripada pelbagai sumber. Kita berpeluang untuk menganalisisnya dan kita akan rumuskan dalam bentuk polisi. Kita akan gunakan data yang dianalisis itu untuk membuat unjuran, untuk mengatur lagi langkah mitigation. Jadi bila kita analisis data ini, kita boleh plotkan graf. Jadi kita boleh predik ke depan nanti tentang tajuk jenayah perdagangan. Peruntukan tambahan RM100 juta diluluskan untuk tambah baik fasiliti keselamatan di sempadan utara Semenanjung melibatkan Kedah, Kelantan dan Perlis. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, proses pengurusan dan kewangan bagi tujuan itu akan dipercepatkan mengambil kira keadaan daif kebanyakan fasiliti keselamatan di kawasan terbabit. Tiga hari bulan ini saya akan bertemu dengan Perdana Menteri Thailand, Perdana Menteri Seta di Sungai Golok dan Rantau Panjang untuk membicarakan soal keselamatan sempadan dan merancakkan pertumbuhan ekonomi di utara Semenanjung, Tanah Melayu dan juga di selatan Thai. Dan untuk kemudahan tambahan itu, saya bersetuju pada hari ini meluluskan RM100 juta untuk sempadan di Kelantan, Kedah, Perlis. Perdana Menteri berucap merasmikan sambutan Bulan Keselamatan Negara 2024 di Putrajaya. Dalam pada itu, Perdana Menteri tegaskan kerajaan akan terus pertahankan kedaulatan negara dan tidak akan bertolak ansur terhadap sebarang tuntutan termasuk berkaitan Sabah. Tuntutan Filipina ke Sabah, kerajaan Malaysia telah buat kenyataan tegas tidak bertolak ansur satu inci tanah air kita. Tidak mungkin kita terlibat dalam apa-apa perundingan yang mempertikai hak dan kedaulatan negara. Namun, hubungan diplomatik kita dengan Filipina sangat baik. Dan hubungan pribadi saya dengan Presiden Bongbong Marcos juga di tahap yang sangat rapat dan akrab. Oleh itu, jalur ini harus kita manfaatkan. Terdahulu, tular satu video mengandungi kandungan tidak berasas mempertikaikan kedaulatan negeri Sabah sebagai sebahagian daripada Malaysia. Namun semalam, Kementerian Luar menegaskan pendirian kerajaan bahawa Sabah sentiasa merupakan sebahagian penting daripada Malaysia. Aspek keselamatan siber perlu diberi keutamaan memandangkan Malaysia masih lemah dalam hal itu berbanding negara lain. Bagi menanganinya, banyak latihan diperlukan termasuk kepakaran serta jaringan dengan badan risikan siber. Dalam kerangka kerja kita, kita telah berikan tumpuan, latihan dan persiapan awal supaya security siber itu dalam keadaan yang baik dan kita adakan jaringan dengan negara yang agak bersahabat supaya boleh memberi kerjasama dan bantuan meningkatkan keupayaan kita. Kecoh, kononnya perincian berkaitan penstrukturan gaji penjawat awam bocor. Maklumat yang dikongsi menerusi pelbagai platform itu didakwa diterima daripada orang dalam di Kementerian Kewangan. Ia dikatakan akan diumum pertengahan Ogos.
Menerusi sebaran itu, penstrukturan gaji kakitangan kerajaan didakwa bakal distruktur semula antara 5 hingga 35%. Penularan angka menyebabkan ada yang tuduh Putrajaya menipu kerana kenaikan minimum jauh lebih rendah berbanding diumum sebelum ini. Semakan pasukan biar betul mendapati perkara yang disebar tak betul. Ia turut disangkal Kementerian Kewangan yang menyifatkannya sebagai berita palsu. Hakikatnya, perincian berkaitan penstrukturan gaji kakitangan awam belum diumum. Yang pasti, kenaikan itu nanti bakal melebihi 13%. Ada yang kata perusahaan gaji 13%. Tak betul. Saya pengumuman saya itu melebihi 13%. Usah sebar maklumat tak betul, tiada hadiah menanti individu pertama yang sebar berita. Silap langkah, padah menanti. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Sebanyak 20% kadar subsidi bakal ditawarkan pada pasangan suami isteri yang menjalani rawatan kesuburan di Pusat Subfertility Negara PSN yang dijangka beroperasi pada 2029. PSN yang pertama di negara ini merupakan inisiatif kerajaan persekutuan membantu pasangan yang berdepan masalah mendapatkan zuriat memandangkan harga rawatan mencecah sehingga RM30,000. Yang memerlukan rawatan kesuburan dengan harga yang lebih rendah berbanding dengan di luar lah, di pasaran ataupun di peringkat swasta. Jadi kita galakkan ya, pasangan-pasangan yang ingin mengusahakan yang ada masalah reproduktif baik isteri maupun suami ya, kerana kedua-duanya kita ada doktor ataupun kepakaran untuk membantu rawatan kesuburan. Tambah Juwairia, lebih 5 dekad lalu, kadar kesuburan di negara ini telah menurun mendadak dari 6.7 orang anak bagi seorang wanita pada tahun 1957 kepada 1.6 orang anak pada 2022. Antara faktor utama penurunan tersebut, berkahwin lewat, kecenderungan mempunyai saiz keluarga kecil. Perjanjian jual-beli SPA antara Kerajaan Negeri Sarawak dengan Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT untuk meningkatkan pegangannya dalam Afim Bank dijangka akan dimuktamadkan dalam tempoh sebulan. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Opin berkata Bank Negara Malaysia telah pun memberi kelulusan bersyaratnya. Sebenarnya kita membeli saham LTAT dan kita menunggu satu proses teknikal yang harus kita lakukan sebelum mendapat approval daripada Bank Negara, dan dia ada satu proses di mana Sarawak mesti mempunyai pendekatan dari sudut pegangan saham. Kerajaan Negeri Sarawak menyasarkan untuk meningkatkan pegangan sahamnya dalam bank itu kepada sekitar 30%, menjadikannya pemegang saham utama. LTAT kini merupakan pemegang saham terbesar Afim Bank dengan 28.88%, diikuti oleh Bank of East Asia Limited yang berpangkalan di Hong Kong dengan 23.93%. Operasi pemindahan awan OPA yang dilaksana semalam belum berjaya tingkatkan paras air di Empangan Muda Kedah dan Empangan Bukit Merah Perak. Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Akmal Nasrullah Muhammad Nasir berkata operasi itu akan diteruskan sehingga esok. Kesan berjaya itu maksudnya kita kena tengok daripada keseluruhan empangan tersebut. Ini baru permulaanlah semalam dan hari ini akan diteruskan operasi sehingga esok. Kalau tengok empangan tu parasnya masih tidak berubahlah. Daripada bacaan semalam atau kemarin dengan bacaan semalam tu masih paras yang sama, tapi insya-Allah itu ikhtiarlah. OPA dilaksana untuk tangani impak fenomena cuaca panas dan monsun barat daya yang menjejaskan jumlah taburan hujan.
Empat lagi empangan sabuk akan dibina tahun ini bagi mengelak kejadian banjir aliran puing. Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air, Akmal Nasrullah Muhammad Nasir berkata, pembinaannya di empat negeri iaitu Sabah, Terengganu, Pahang dan Negeri Sembilan. Okay, untuk tahun ini memang kita sebenarnya dah mendapat peruntukan daripada Kementerian Ekonomi untuk kita meneruskan empat lagi pembinaan sabur, yang mana merangkumi satu yang kita sebut tadi ialah di Kedah tu memang dah lulus dah. Cuma yang empat tambahan ni, satu di Negeri Sembilan, yang kedua di Hulu Terengganu, yang ketiga di Pahang dan yang keempat ini di Sabah. Jadi anggaran kos tu yang paling murah pun dalam RM30 juta sehinggalah mencecah RM144 juta. Terdahulu beliau menyempurnakan penyerahan projek empangan sabur di Titi Hayun Yan. Projek yang mengambil masa selama 18 bulan itu menelan belanja RM22.8 juta bagi memberi perlindungan segera mengatasi impak banjir. Takungan air di empangan Beris dijangka dapat bertahan sehingga September depan bagi menampung bekalan air domestik untuk Kedah dan Pulau Pinang. Esko Negeri Kedah Muhammad Yusuf Edmuni Zakaria berkata, 10 juta liter padu air telah dilepaskan dari empangan Beris bagi menstabilkan paras sungai muda yang menjadi sumber bekalan dua negeri berkenaan. Pihak kerajaan negeri juga dah memohon oleh Elsan, kita dah minta dengan PLSM dan juga untuk melepaskan sejumlah air. Bahaya ini duduk lepas hari 10 kusik daripada empangan Beris untuk menampung muda dan juga untuk nak bekalan dengan Sada dan juga kepada Pulau Pinang. Sebab kalau tak lepas itu memang Sada sendiri tak boleh nak sedut yang untuk diproses. Empangan Beris masih mempunyai simpanan air yang memuaskan untuk digunakan ketika waktu kecemasan akibat penyusutan paras air di empangan muda. Kajian sistem saraan perkhidmatan awam yang bakal diumumkan pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam MAPAH 2024 memberi tumpuan pada aspek saraan yang terdiri daripada gaji, allowance dan kemudahan bagi penjawat awam. Tumpuan turut diberikan pada aspek pembangunan organisasi termasuk penstrukturan semula skim perkhidmatan, grade jawatan dan kemajuan kerjaya. Manfaatnya sudah tentu kepada penjawat awam, khususnya daripada golongan yang kita kenal pasti sangat memerlukan penstrukturan semula gaji ini supaya pendapatan boleh guna. Yang dibawa balik itu adalah selaras dengan kos sara hidup yang semakin meningkat. Justeru penjawat awam diseru untuk mendengar dan memahami sistem saraan baru yang akan diperkenalkan semasa MAPAH 2024 yang akan berlangsung pada 16 Ogos nanti. Meraihkan temasya sukan terulung dunia. 6 saluran khas Olympic RTM Click di pautan Paris 2024.rtm.gov.my sepanjang 27 Julai hingga 12 Ogos, walau di mana sahaja. Dengan lebih 12 jam siaran setiap hari, Paris 2024.rtm.gov.my, aksi sukan terbesar dunia. Segalanya tersedia di sini. Bersama RTM, penyiar rasmi. Biarpun perjalanan hanya sekadar sampai di pusingan penyingkiran, Manah Rekaf Wanita Negara Shakira Masyaih tetap berpuas hati dengan prestasinya. Menurutnya, yang membuat penampilan kedua di Olimpik, biarpun tewas, dia berjaya mengekalkan panahan yang konsisten. Bagi saya, saya tak nak letak pressure sangat kat saya. Saya pun macam buat je yang terbaik. Macam kosongkan minda saya lah. Sebab apa pun, saya yang shoot. So, saya fikir diri saya je lah. Pada aksi yang berlangsung petang waktu Paris itu, Shakira berjaya memberikan saingan hebat terhadap wakil Brazil Ana Luiza sebelum tumpas 5-6. Cabaran Malaysia dalam acara memanah perseorangan wanita selepas ini akan diteruskan Ariana Nurdania Zairi dan Nurul Azrina Fazil yang akan beraksi di pusingan penyingkiran pertama.
Biarpun beraksi kali pertama di pentas Olimpik, gandingan perlitan Amtina dilihat tidak gugup di atas gelanggang. Perkara itu diakui Ketua Jurulatih Hon Tien Hau yang ditemui selepas perlawanan. Jelas beliau, perlitina mampu mengekalkan fokus walaupun diundi dalam kumpulan sukar. Bagi saya tengok dalam 3 match ni, walaupun first dia kalah China juga, dia sebenarnya performance bagus juga. Tapi dengan sebelum-sebelum kan, saya tak tengok 3 match ni dia orang boleh main apa yang dia orang main lah sendiri. Perli Tinah mara ke sebuah akhir selepas muncul naib juara kumpulan A, menewaskan bergol ke-8 dunia dari Indonesia, Apriani Rahayu, Siti Fadia Silva Ramadanti, 21-18, 21-9. Malaysia perlu membelanjakan sekurang-kurangnya RM700 juta untuk menjadi tuan rumah Sukan SEA dan Para ASEAN 2027. Menteri Belia dan Sukan Han Ayuh berkata, daripada jumlah itu, Kerajaan Persekutuan perlu membelanjakan kira-kira RM235 juta, manakala Kerajaan Negeri menyatakan komitmen menanggung baki peruntukan sebanyak RM465 juta. Negeri Sarawak, terima kasih Sarawak, mereka telah menawarkan peruntukan sebanyak RM350 juta, lebih daripada 50% bagi penganjuran 18 jenis sukan untuk Sukan SEA dan 8 jenis sukan bagi Para ASEAN. Sorry, it's 50%. Okay. Yang kedua, negeri kedua adalah negeri Sabah. Sabah bersetuju dengan peruntukan sebanyak RM100,528,975 bagi pengelolaan 11 jenis sukan untuk Sukan SEA dan 4 jenis sukan bagi Para ASEAN. Negeri ketiga adalah Pulau Pinang. Pulau Pinang bersetuju dengan peruntukan berjumlah RM15 juta bagi penganjuran sukan bilet sahaja. Baik, KBS tidak berhasrat membina satu stadium khusus untuk sukan sepak takraw. Ini memandangkan fasiliti sedia ada dilihat sudah mencukupi. Han Ayuh berkata pelbagai aspek perlu diambil kira sebelum membina sebuah stadium, termasuk kos penyelenggaraan. Cabaran kita adalah kita sekarang ada 103 jenis sukan yang telah diwatakan, dan jika setiap sukan meminta untuk satu stadium khas, memang kita tak larat. Membina adalah satu perkara yang sangat mencabar, tetapi selepas itu selalunya kita kena pulangkan stadium itu kepada kerajaan negeri untuk maintenance. Yang itu pun sukar kerana ada banyak kerajaan negeri yang tidak mampu untuk menyelenggarakan. Sekian berita tengah malam dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Saya Anas Farihin, Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani dan selamat malam.